Salam sejahtera, anda sedang menonton Buletin Awani. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin berkata kira-kira 23% daripada 292,104 penerima vaksin COVID-19 bagi kumpulan fasa pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan atau PICK terdiri daripada jururawat. Kumpulan kesihatan lain seperti pembantu perubatan, juru X-ray serta pemandu ambulans menjadi kumpulan kedua tertinggi menerima vaksin, iaitu lebih 23%. Selain itu, beliau berkata kumpulan ketiga tertinggi pula adalah kumpulan doktor, iaitu 22.23%. Dalam perkembangan lain, Khairi berkata individu yang dijadualkan menerima suntikan vaksin menerusi program itu di fasiliti kesihatan swasta tidak perlu membayar sebarang caj. Sebaliknya, tegas beliau, caj berkenaan akan ditanggung oleh kerajaan. Daripada data tersebut, 23.86% datang daripada segmen jururawat. 22.23% datang daripada segmen doktor. 23.40% datang daripada kumpulan kesihatan lain seperti medical assistant, juru X-ray, pembantu ambulans dan lain-lain. 21.33% datang daripada kategori keselamatan dan penguasa, ATM, polis, angkatan pertahanan awam, rela dan lain-lain. 5.62% datang daripada kumpulan doktor gigi, dentist. 3.45% datang dari kumpulan farmasi, pharmacist. 0.11% dari penerima anggota pentadbiran dan wakil rakyat. Ya. Jadi daripada 292,104, hanya 302 sahaja datang daripada kategori anggota pentadbiran ataupun wakil rakyat.